kru Merpati TV PSS SK Seri Gelugur. Pada hari ini, sekolah saya mengadakan majlis watika pelantikan yang akan dirasmikan oleh Sarjan Abdul Rashid bin Jaafar, Pegawai Perhubungan Sekolah. Watika pelantikan pengawas merupakan salah satu aktiviti tahunan yang dijalankan oleh 4 buah unit, iaitu unit pengawas sekolah, unit pusat semua sekolah, unit skip penyambung PTES dan unit bimbingan dan kaunseling. Program ini bertujuan memberi pengiktirafan pelantikan sebagai pengawas secara rasmi. Di samping itu, ianya dapat memberi kesedaran kepada pengawas agar lebih berdedikasi dalam menjalankan amanah yang diberikan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi. Sesungguhnya pengalaman itu kuasa. Knowledge is power. Pengetahuan yang saya ada boleh memudahkan kita membezakan perkara yang baik dan buruk. Bagi students, ketika belajar harus dijadikan amalan. Pemimpin kecil SIGAS yang telah dilantik secara rasmi dapat menjalankan tugas dengan penuh jujur, amanah dan berdedikasi. Sekian, saya Nur Syafiqah Muhammad melaporkan untuk Merpati TV PSS SK Seri Gelugur.